Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammad ala alihi washohbihi ajma'in. Rabbi shrah li wa yassir li amri wa hlul qatam min lisani yafqahu amma ba'du. Kita sama balik tafsir Azhar ya tafsir jilid ke Nah, kita sekarang kita terhamkanlah kita masih baca surah Yusuf dah, surah Yusuf ayat ke-19 sampai ke 22 dah. 19 sampai 22. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adalla qala ya bushra hadza ghanam wa asruhu bi wallahu alimun bima ya'malun. Dan datanglah satu kafilah, satu rombongan kafilah. Lalu mereka utus pencari air. Fa arsalu waridahum fa adalla dalwa. Maka diulurkannya timbanya fadilah dan dan diulurkannya lah timbanya. Dia pun berkata, wahai gembiraku. ini ada lelaki. Ya, kuala, ya, Lalu mereka kurunah dia akan jadi cadangan. Wasaruhu bidu'ah. Lalu jadi bagi dengan Dan Allah maha tahu apa yang mereka kerjakan. Wallahu alimu bima ya'malun. Ayat ke-20. واشراهم بثمن بخس دراهم معدوده وكانوا فيه من الزاهدين تبرك جواله dia dengan harga yang murah واشراحه بخس harga yang murah berapa dirham dapat dito دراهم معدوده dan mereka adalah kurang suka kepadanya ayat ke 21 وقال الذي وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته اكرمي مثواه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا كذلك مكنا ليوسف في الارض ولنعلمه من تأويل <applause> الاحاديث والله غني على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون تبارك الله ارم من بلين بصير وقال الذي اشتراه من مصر كبار istrinya لامرأته hormatilah kedudukannya aksiri maswahu mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita ayyafa'ana atau <ADHD> kita angkat dia jadi anak angkatlah au natakhu <Discordsystem> waladana dan demikianlah kami tempatkan Yusuf di negeri itu kerana dikemakan Yusuf fil ard dan alikrana hendak kami ajarkan pada yang takwil mimpi-mimpi wa allimahu min ta'wilil ahadith dan Allah lah yang menang atas ketuanya Allahu wali bin ala amrih. Ha. Ha. Akan tapi kebanyakan manusia tidak tahu. Walakin aksarun nasila ya'namun. Ayat ke-22. Walamma balak asyuddahu atainahu hakma wa'ilma. Kazalika najizil muhsinin. Dan tak kala dia telah sampai dewasa. Walamma balak asyuddahu. Kami anugerahkanlah padanya hukum dan ilmu. Atainahu hakma wa'ilma. Kazalika dan demikianlah kami membalas kepada orang yang senantiasa berbuat kebajikan dan kaza di kan juzul muhsinin. Yusuf di juara. Telah kita ketahui Yusuf telah dimasukkan oleh saudara-saudaranya sendiri masuk ke, ke, masuk ke dalam telaga yang dalam dah. Yang ada batu di, di dasarnya. Di sanalah dia duduk supaya jangan keringan, jangan sejuklah. Jangan sejuk, terendam dalam air. Hatinya tenang menunggu nasib sebab malaikat sudah datang kepadanya menyatakan bahawa dia kelak akan bebas juga bahkan akan menerangkan pada saudara-saudaranya lah hal itu. Sedangkan mereka tidak tahu siapa dia sedangkan dia termenung menunggu nasib itu tidak lama antaranya. Maka datanglah satu kafilah pangkal ayat ke-19. Dalam ayat dituliskan sayyarah. Uh, Dalam ini kereta bersarak sayyarah. Sayyarah dan telah kita ertikan kafilah lah rombongan lah dan disebut orang barat caravan ya caravan iaitu rombongan orang yang lalu lintas bersama-sama musafir dari satu negeri ke negeri yang lain kafilah itu memerlukan untuk mengisi tempat-tempat airnya sebab perjalanan masihlah jauh biasanya di mana saja bertemu telaga mereka berhenti sejenak atau bermalam untuk mengisi tempat-tempat air kerana airlah yang sangat diperlukan dalam perjalanan jauh itu lalu mereka utus pencari air pencari air itu pun sampailah ke tepi telaga tempat Yusuf dibuangkan oleh saudara-saudaranya itu maka diulurkan diulurkanlah diulurkannya lah timbanya timba telah diikat dengan tali panjang tentunya tiba-tiba setelah timba sampai ke dalam sumur ketika ditarik kembali Yusuf telah bergayut kepada tali timba itu supaya segera dapat naik Tentu saja si pencera air segera tahu kerana merasakan bahawa timbanya lebih berat dari air biasa bahawa ada apa-apa atau tegasnya ada orang yang mendapat kecelakaan bergantung pada tali timbanya itu. Rasa perikemanusiaannya yang mendorongnya buat menarik orang berganti itu lekak-lekak naik sehingga sampailah dia, dia di atas. Alakah terkejut si penarik tali timba demi melihat anak kecil usia 12 tahun yang bergantung pada tali timbanya. Badan anak itu tidak kurang suatu apapun tidak ada tanda-tanda kecelakaan dan rupanya anak itu manis sehingga baru saja lihatnya wajah anak itu berserulah si penimba sumur. Si penimba telagatlah dia pun berkata wahai gembiraku. Ini ada anak lelaki, laki artinya bukan orang dewasa yang sudah buat, diselesaikan dan bukan pula orang perempuan yang akan menjadi perkara sulit di belakang hari. Anak itu terus dibimbingnya, dibawanya pada kepala kafilah. lalu mereka kurulah dia, akan jadi dagangan. Nak jual lah, jadi hamba dah. Sumur itu, telaga itu, sepi terletak di padang palsu yang jauh dari kampung. Sebab itu tidak jelas siapa yang empunya anak ini. Dan mereka pun dengan takdir Allah Ta'ala tidak pula hendak memeriksa lebih lanjut siapa ayah bundanya. Sedangkan Yusuf pun berdiam diri saja. Mungkin sekali dia pun tidak ingin memberitahukan siapa orang tuanya kerana enggan hendak kembali pulang mengingatkan nasibnya yang tergencik. Yang ter, uh, telah dikhidati oleh saudara-saudaranya. Dan mereka kurulah dia, mereka sembunyikan dan rahsiakan kerana ada niat hendak menjadikannya barang dagangan lah. Jadi jual hamba, Jadi, jual orang okay. masa tu dah kerana kalau terang siapa orang tuanya tentu mereka wajib mengembalikannya semula sebab tidak boleh memperniaga ke orang berdekarnya dalam beberapa tafsir dan juga dalam kitab perjanjian lama sendiri diterangkanlah bahawa seketika orang itu menimba telaga sumur saudara-saudara Yusuf ada tempat itu dia dialah yang tahu menawar dengan pemimpin rombongan musafir itu mereka katakan bahawa dia budak mereka yang lari sekarang biar mereka ke jual saja asal musafir-musafir itu suka membeli ini kita tambah-tambahlah ha? karut dia nak nampak Sangguh ni. eh. Lah. Sedangkan kita menafsirkannya condong pada yang pertama tadi dah. Cerita tu tambah-tambah karut dah Menimba air telaga dilakukan sedang tidak ada siapa pun dekat semua tu tak ada adik beradik Dan Allah maha tahu. Apa yang mereka kerjakan itu ujung ayat ke Meskipun dalam hati yang mengambil anak itu dari dalam telaga ada maksud tertentu. Namun Allah lebih tahu apa pun maksud mereka. Dari samping mereka bermaksud buruk, Tuhan akan menjadikan maksud buruk mereka itu sebagai satu mata rantai. Ia akan menaikkan darjah mertabatnya Yusuf ni. Ya, walaupun benda tak molek, akhir sekali jadi molek. Kalau atas balik ke mopok dia, mungkin Nabi Yusuf tak jadi hebat. Tak jadi menteri, tak jadi macam-macam lah. Kalau capai benda tu, sekali tengok, nampak tak molek. Tapi akhirnya Nabi Yusuf ni berpisah dia bapak dia tu Nabi Yakub itulah tanda Allah nak tunjuk dia jalan yang hebat lah Kejayaan Nabi Yusuf lah. Dan mereka jualah dia dengan harga yang murah berapa dirham yang dapat dihitung pangkal ayat 20 dipandang sebagai orang atau barang tidak berharga saja kerana tidak terang siapa ibapaknya atau siapa penghulunya dia. Lang anak sana pepatah orang Melayu ditimpa durian rotuh rezeki nampak eh dan mereka adalah kurang suka kepadanya ayat 20. Masuk hujung ini ialah menjelaskan betulkan Timba ayat dari sumur itu atau rombongannya itu kurang suka lama-lama Yusuf berada dalam rombongan mereka. Takut kalau-kalau -kala lama ditahannya atau lama baru laku dijual ketahuan oleh yang punya anak. Takut jumpa kemampuan dia lah. Mereka ingin lekas anak ini lepas dari tangan mereka sehingga kalau ada orang datang bertanya kelak mereka akan mudah saja mengatakan tidak tahu menahu lah. Ya, dah. Takut bertanya cari budak lah cari anak. Itulah sebabnya maka mereka jual murah-murah saja supaya lekas dibawa orang pergi dari mereka takut jumpa kemak dia nah. Kafilah Bani Isma'il atau orang Arab itu pun meneruskan perjalanan mereka ke Mesir. Ha deh, kafilah dia. So, Sesampai di sana anak itu dibawa ke pasar budak, pasar jual hamba, jual ke pasar itu. Tempat orang menawar harga, mahal dan terdapat terdapat ter harga. Kemudiannya itu ialah orang berpangkat tinggi dalam kerajaan Fir'aun. Ada yang menyebutnya Aziz Pesir. Bagaimana lah kita kata menteri besar. Lah. Paduka yang mulia pejabat tinggi Raja Muda. Boleh kata orang yang berkuasa di bawah Fir'aun. Dia kata gitu lah. Dalam surah Yusuf ini tidak disebut bahawa Raja Besar bergelar Fir'aun. Padahal kelak di zaman Musa, gelar Fir'aun itulah selalu disebut-sebut. Ada ah, sejarah mengatakan bahawa Raja yang menguasai Musa pada masa Yusuf itu bukan memakai gelar Fir'aun lagi ya? Masa awal lagi lah dah. Sebab mereka adalah keturunan bangsa Hickson Iaitu Arab Purbakala yang mengembara sampai menaklukkan Mesir. Dan berkatalah orang yang belinya di Mesir itu kepada isterinya. Hormatilah kedudukannya. Pakai ayat bersatu. Artinya janganlah anak yang pantas. Yang manis. Macam omel lah dah. disamakan dengan kedudukan budak-budak dan hamba-hamba sahaja lain. Kerana rupanya paduka yang mulia telah melihat tanda-tanda pada wajah ini bahawa dia bukanlah bangsa yang harus diperbudak, diperhambakan. Di wajahnya terbayang cahaya kecendekiawan dan kecerdasan bila menyuruh sang isteri menyediakan tempat terhormat baginya tempat orang yang terhormat. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita. Kata-kata inah menunjukkan bahawa paduka yang mulia tu. Raja kau ke Ada melihat sesuatu dalam diri anak ini yang akan berkembang kelak di kemudian hari. Mungkin kelak dia akan menjadi orang besar. Yang tentu saja paduka yang mulia akan mendapat juga faedah. Dari kebesaran yang akan dicapai oleh anak itu, mana tahu ini adalah firasat. Lah. Tak kau tak Islam lagi ke pun ada perasaan dah. Syihab menjelaskan tafsirnya bahawa masuk memuliakannya itu ialah menyediakan tempat tidur yang terhormat, kamar yang pantas dan sesuai, beralaskan permadani atau seumpamanya sebagai tetamu hormat. Satu tafsir menyatakan lagi bahawa setelah kafilah yang membawa Yusuf itu sampai di Mesir, dibelilah dia oleh kepala polisi kerajaan era. Abah polis nak kita kata nak. Lalu tinggal di rumah tuannya sebagai orang terhormat bukan sebagai hamba budak. Kian sikit kian sehari kian kelihatanlah hayin inayah Allah menimpahinya dan segala kejayaan mengiringinya sehingga si penghulu yang teramat mulia itu merasakan bahawa sejak anak ini tinggal dalam rumahnya berbagai-bagai macam saja kemenangan dan kejayaannya dalam jabatan yang dipikulnya ada berkatlah itu sebabnya dalam ucapannya pada isinya, pejabat tinggi itu meneruskan pula atau kita angkat dia jadi anak angkatnya. Tentu sahaja apabila dia telah dijadikan anak angkat, kedudukannya dalam gedung indah atau istana paduka yang mulia itu bertambah-tambah dimuliakan lagi sesuai dengan kedudukan orang yang mengangkatnya jadi anak. Dan tersebutlah pada lanjutan ayat dan demikianlah kami tempatkan Yusuf di negeri itu. Kalimah makanlah dalam ayat kita ertikan kami tempatkan yang berarti juga telah kami kukuhkan. Tidak terganggu lagi. Tidak ada lagi yang membencinya sebagaimana dikali dia dibenci oleh abang-abangnya di kampung dahulu. Dalam rumah yang indah, anak angkat orang berpangkat tinggi pula dalam kehidupan yang sentiasa, senang sentiasa. Oleh kerana hendak kami ajarkan padanya takwil mimpi-mimpi di dalam ayat ini, sudah nyata bahawa selama menjadi anak angkat, orang berjabat tertinggi kepala polis kerajaan. Ini nak, kutub polis negara kita kata dah. Atau Perdana Menteri boleh kata kita juga. Dan selama bertahun tahun, sejak 12 tahun, dia dalam gedung yang indah itu sudah beransur Allah mendidiknya lah. Berasal-asal menumbuhkan dasar-dasar nubuah kenabian dalam jiwa Yusuf lah Dengan yang pertama sekali Ialah kesanggupan mentaulikan mimpi-mimpi Jadi dia belajar bukan orang oh, yang belajar tu Daripada Allah Iman lah dunia kita kata dah Aku bersabda lah Allah pada ayat selanjutnya Dan Allah lah yang menang atas ketentuannya Artinya bahasanya rencana busuk dari saudara-saudaranya Yang sepuluh orang itu menyingkirkan Yusuf dari orang tuanya dengan tidak mereka sedari ialah untuk mengantar ke Yusuf kepada orang tertentu tentu kali Allah buat menjadi pengasuhnya dan jadi ayah angkatnya. Kalau dia masih di kampung mungkin bahaya akan datang juga kepadanya ni. Lain rencana busuk manusia, lain pula rencana Allah. Setelah beradu di antara dua rencana, rencana insan dan rencana Allah, maka rencana Tuhan, Allah lah, dua lah yang akan menang. Nah, jadi kita jangan sedih lah, nampak kita kalah ke apa ke, ada lah. Yang akan okay, roda, kehidupannya roda, roda dia ada dia naik, dia. Tertunggu dia ada hikmah kadang-kadang ada hikmah nak yang kan? kita berasa eh, fikir molek kat kita nampak tapi fikir kat kita eh, farah nun dia. Akan tapi kebanyakan manusia tidak tahu yang nak bersatu kalau kita mikir singkat tak tahu dah. Kita mikir panjang baru kita nampak hikmah dia. Ujaya ini adalah sendirai pada sebagai setiap-tiap manusia yang membuat rancangan sendiri dengan melupakan kekuasaan Tuhan. Melupakan bahawa kekuasaan Allah lebih daripada seluruh kekuasaan manusia dalam dunia ini. Manusia berpayah-payah membuat rancangan sendiri namun kelak kemudian hari Kemudian hari rencana dari Tuhan mertertawakannya Dan tak kala dia telah sampai dewasa kami anugerahkannya kepadanya hukum dan ilmu. Pakal ayat 22, usia 12 tahun masuk ke dalam rumah itu jadi ke anak angkat diberi kepercayaan, disayangi dan dikasihi dan Allah pun mulai sedikit demi sedikit mengajarkan takbir mimpi kepada Yusuf lah. Maka dia pun bertambah besar dia bertambahlah dewasa. Datanglah usia yang penting dalam hidup manusia iaitu masa kedewasaan. Berada bertumbuh demikian rupa dan akal pun bertambah cerdas. Dalam ayat dijelaskan bahawa dia telah mulai pula dianugerahi -al oleh Allah kesanggupan menentukan hukum. Hukum ialah hasil penilaian terhadap suatu soal di antara salahnya dan benarnya, di antara adilnya dan zalimnya, di antara indahnya dan buruknya. Sebagai anak angkat, seorang yang berkuasa tinggi nescaya setiap hari dilihatnya ayah angkatnya memutuskan suatu perkara. Dan dia menyimak, mendengarkannya dan perhatikannya di samping dapat menentukan nilai sesuatu, sesuatu dan hukumnya. Ilmunya secara umum pun bertambah pula. Lalu, lalu, timbul pertanyaan mengapa selekas itu matang ilmunya. Ujung ayatlah yang menguraikan sebab lekas matangnya itu. Tuhan bersabda di penuntut ayat dan demikianlah kami membalas kepada orang-orang yang sentiasa berbuat kebajikan. Ujung, ujung ayat kedua. Kita buat baik. Allah akan beri ilmu, kefahaman, eh. kurniaan, macam-macam. Lah. Kebajikan kita jadikan erti daripada muhsinin. Orang yang berbuat ialah orang yang selalu berbuat kebajikan. Dan selalu memperbaiki, selalu mempertinggikan untuk usahanya meningkat naik. Sebab asal kata ialah dari ihsan. Ketika Jibril menanya kepada Rasulullah SAW apakah ihsan, dia telah menjawab iaitu bahawa kamu perhambakan diri kepada Allah seakan-akan engkau melihat dia. Maka jika kamu tidak dapat melihat dia, namun dia tetap melihat kamu, maka kagumlah kita kerana berkali-kali bertemu pujian kepada Yusuf. Dalam surah ini, dalam ayat 22 ini, Allah Ta'ala sendiri yang mengujinya sebagai seorang termasuk orang muhsinin, orang yang berbuat baik. Kemudian pada ayat 36 dia dipuji lagi oleh kedua temannya dalam penjara dengan kata muslimin juga. Ketiga pada ayat 56 pujian dari Tuhan lagi keempat ketika saudara-saudaranya yang belum kenal kepadanya kembali mohon Bunyamin dibebaskan kerana mereka melihat bahawa dia adalah seorang penguasa yang termasuk muslimin orang berbuat baik. Berbuat ihsan. Ihsan dari kecil sampai tua inilah inti rahsia kemajuan hidup Nabi Yusuf alaihissalam kepada orang yang membencinya dia pun berbuat ihsan berbuat baiklah. Sebab itu tepatlah apa yang pernah dikatakan oleh sahabat Rasulullah Abdullah bin Mas'ud. Tiga orang yang sangat tepat firasatnya. Pertama Aziz Basri yang menyuruh kepada isterinya supaya mendiakan kamar bilik tidurlah yang layak bagi Yusuf. Ah, ha, itu firasat yang tepat. Eh. Yang kedua, anak perempuan yang mengusul kepada ayahnya di negeri Madian supaya diupahkan mengembalakan kambing kepada pemuda yang kuat lagi setia itu. Nabi Musa ni orang anak perempuan. Firasat betul juga dah. Yang ketiga ketika Sayyidina Abu Bakar al siddiq mewasiatkan jika dia meninggal Umar lah yang pantas akan gantinya menjadi khalifah. Ha ni. Ni pendapat siapa dia? Abdullah bin Mas'ud ni. Eh. Disebab itu maka kemajuan Nabi Yusuf itu di samping tuntunan ilahi, pimpinan ilahi ialah usahanya sendiri ada usaha juga Nabi Yusuf ada hak ikhtiarnya sendiri agar dia berupa beroleh kemajuan bukan mengharapkan Allah saja. Usaha so, ikhtiar di samping Allah bantulah. Sehingga di dalam usia yang demikian muda menurut riwayat Sa'id bin dalam usia 18 tahun dia telah mengerti tentang hukum dan keadilan dan telah bertambah ilmu pengetahuannya. Wallahu a'lam. Subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa bihamdika subhanaka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.